Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Saya ada satu soalan. Siapa dia orang yang paling berbahaya di seluruh Malaysia? Adakah ia Ismail Sabri atau Mahidin Yassin? Mungkin dia Anwar Ibrahim ataupun Lim Guan Eng. Adakah orang yang paling berbahaya di Malaysia Dr. Mahathir Mohamad ataupun Hadi Awang atau Ketua Polis Negara ataupun Agung? Tidak. Semua jawapan ni salah. Orang yang paling ditakuti di Malaysia ialah Azam Baki. Mengapa? Senang saja. Dalam himpunan tangkap Azam Baki, orang yang duduk kat KL marah kerana satu kota bandaraya Kuala Lumpur dikena lockdown. Semua ni untuk satu individu, Azam Baki. Jadi, apakah power atau pegangan Azam terhadap Perdana Menteri yang satu KL berjaya ditutup? Bukan saja itu, polis diarahkan untuk menyoal mereka yang hadiri himpunan tangkap Azam Baki minggu lepas. Takkan polis tak ada kerja lain untuk menangkap penjenayah ataupun ahli politik dan penjawat awam yang korup dan yang telah melanggar undang-undang? Tetapi semua ni kerana satu individu, Azam Baki. Satu KL telah dikawal dengan ketat. Polis menutup jalan raya, lalu lintas dan 6 jalan raya utama. Dan saya kira sebanyak 25 stesen LRT dan MRT yang menuju ke kompleks Beli Belah Sogo. Semua ni ditutup. Semua ni kerana satu individu, Azam Baki. Rakyat Malaysia kagum kerana lebih dari 1,000 pegawai dan anggota polis bagi tujuan tidak membenar perhimpunan berjalan diarahkan untuk mengawal KL. Kalau Ismail Sabri biar saja himpunan ini berlaku secara aman dan damai, himpunan tangkap Azam Baki tak akan jadi berita sensasi di negara. Tetapi kerana kekecohannya, satu Malaysia bahkan satu dunia diberitahu tentang himpunan tangkap Azam Baki. Ini telah membuatkan orang ramai berhenti dan berfikir, apa kuasa Azam terhadap orang lain? Okey, Azam ketua SPRM dan ia bertanggungjawab untuk menyiasat rasuah. Jadi, ia tahu semua rahsia dan butir-butir peribadi dan lain-lain tentang mereka yang tengah disiasati. Itulah yang membuat dia berbahaya. Para psikologi dan juga social political observer kata orang yang banyak simpan rahsia terbuka untuk diperas ugut. Siapa tahu, mungkin kalau dia tidak mahu rahsianya dan kesalahannya diketahui, dia sanggup melakukan apa saja supaya rahsianya dilindung, disorokkan. Mana tahu, rahsianya mungkin dia telah beri rasuah untuk mendapati kontrak kerajaan. Mungkin juga dia seorang ahli politik yang terima rasuah dari pemilik bisnes supaya syarikat peniaga ni menang tender kerajaan. Jadi, siapa yang terlibat mungkin akan membuat perjanjian supaya rahsia mereka tidak bocor. Jadi, orang yang tahu latar belakang dan informasi peribadi mereka yang tengah disiasati akan jadi sangat berkuasa dan boleh mengawal atau manipulasi orang lain dengan mudah. Beberapa tahun dulu, ingat tak bila banduan Najib Abdul Razak dan bekas Ketua Polis Negara Khalid Abu Bakar
asyik menangkap orang yang mengkritik Najib dalam Twitter. Orang ramai yang mangsa jenayah marah kerana lebih ramai anggota polis dan juga sumber wang polis untuk mengendali siasatan jenayah diberi untuk mempertahankan imej dan ego banduan Najib, terutama sekali dalam peranannya mencuri duit rakyat dalam skandal 1MDB. Itu beberapa tahun lepas. Tapi sekarang ni, Ismail Sabri juga takut pada satu individu, Azam Baki. Beberapa sangat orang yang dalam himpunan tangkap Azam Baki tu? 200 orang? 400? 500? Tetapi polis dalam beberapa buah lori diarahkan mengawal KL. Sepatutnya polis menyiasat jenayah, bukan dipergunakan sebagai alat politik. Kalau Azam tidak buat salah, apa yang dia takut sehingga dia enggan berhadapan dengan jawatan kuasa pilihan parlimen ataupun Parliamentary Select Committee untuk memberi keterangan tentang sahamnya pada mereka. Pepatah Melayu yang Azam patut mengetahui ialah berani kerana benar. Jadi, apa yang dia takut? Okey, yang keduanya ialah cara Suruhanjaya Security berfungsi ataupun Securities Commission. Minggu lepas, Suruhanjaya Security pandai buat magic ataupun silap mata. Okey, ini dia latar belakang berita tentang Azam. Semenjak awal bulan Disember, kita diberitahu yang Azam memiliki sebanyak 1,930,000 saham dalam Getz Global Berhad. Itu pada April 2015. Nilai saham tu lebih kurang RM772,000. Itu pada masa itu. Pada Mac 2016, dia juga memiliki 2,156,000 waran dalam Excel Force MSC Berhad. Bukan kita nak melarangnya memiliki saham, tetapi yang ramai orang tak faham ialah ini. Adakah pemilikan saham pada 2015 dan 2016 sepadan dengan pendapatan Azam sebagai penjawat awam? Saya tak tahu berapa banyak gaji seorang penjawat awam, tetapi yang penting ialah bagaimana beliau boleh memiliki berjuta-juta saham daripada gaji kaki tangan awam. Inilah yang rakyat ingin tahu dan kita patut persoalkan kerana berlakunya konflik kepentingan ataupun conflict of interest. Bila skandal ini berlaku, Azam mendakwa saham-saham itu bukan miliknya tetapi dibeli oleh adiknya atas namanya sebelum dipindahkan ke akaun adiknya tu. Tetapi semua ini melanggar Undang-Undang Suruhanjaya Security. Azam mendakwa yang ia telah mengaku pada pengerusi Lembaga Penasihat Pencegahan Rasuah iaitu Abu Zahar Ujang pada 20 November 2021 yang saham itu kepunyaan adiknya yang telah guna namanya untuk memiliki saham ini. Jadi rakyat nak tahu siapa lagi yang dalam meeting ni, di mana Azam membuat pengakuannya. Mana bukti yang Azam ada dalam meeting ni? Mana dia minutes of meeting? Mengapa pakar ekonomi SPRM iaitu Dr. Edmund Terence Gomez tiada dalam meeting ni? Kalau tak ada saksi yang lain, mana kita tahu meeting ni telah berlaku? Ini mungkin persafahaman antara dua rakan baik ataupun dua member.
Pembelian saham sebanyak ini sepatutnya dilaporkan ke Suruhanjaya Securities kerana melibatkan penjawat awam. Apa yang Azam telah buat melanggar undang-undang kerajaan dan juga undang-undang Suruhanjaya Security, dan itu sebabnya Suruhanjaya Security terpaksa menyiasat Azam. Pada 18 Januari, pihak Suruhanjaya Security membuat keputusan yang ia tidak dapat mewujudkan pelanggaran secara muktamad. Maknanya, mereka tidak dapat bukti yang Azam telah buat salah. Fikirkan ya. Saham sebanyak 2 juta telah dibeli. Dari mana Azam dapat duit tu? Dia kata bukan duitnya, tetapi undang-undang kata adiknya tidak boleh guna nama akaunnya untuk membeli saham. Semua ni kita tahu. Tetapi Suruhanjaya Security kata tak cukup bukti. Ini nampak sangat macam Suruhanjaya Security tak berani nak mengemukakan perkara yang benar. Apa yang mereka nak sorok? Siapa yang ia nak lindungi? Itu yang rakyat tak boleh terima. Dan itu pasal rakyat marah. Inilah di mana Suruhanjaya Security membuat magic ya, atau silap mata. Pada 18 hari bulan Januari, Suruhanjaya Security berkata bahawa siasatannya terhadap skandal Azam tidak dapat disimpulkan inkonklusif. Rakyat marah dan Kabinet Ismail Sabri terpaksa bertemu untuk perbincangan. Selepas meeting Kabinet, Suruhanjaya Security boleh pula U-turn dan berkata pada 19 hari bulan Januari yang Azam tiada melanggar undang-undang. Itu yang buat rakyat lagi marah sampai adanya himpunan tangkap Azam Baki ni. Anda mungkin tertanya, macam mana Suruhanjaya Security boleh buat U-turn? Tetapi anda mungkin tak tahu yang pada 11 hari bulan Januari, utusan Malaysia telah melaporkan bahawa SPRM sedang menyiasat lembaga Suruhanjaya Security kerana SPRM terima aduan yang lembaga Suruhanjaya Security terlibat dalam salah laku dan rasuah. Jadi, inilah yang anda mesti persoalkan. Pertama, apa terjadi pada siasatan SPRM terhadap anggota lembaga Suruhanjaya Security yang didakwa makan rasuah? Dan yang kedua, bukankah ganja yang siasatan terhadap Azam Baki oleh Suruhanjaya Security boleh tukar dari tak cukup bukti ke Azam tidak langgar undang-undang? Jadi, adakah perjanjian sulit yang telah diuruskan antara SPRM, Azam dan juga Suruhanjaya Security? Suruhanjaya Security mengumumkan bahawa Azam tiada melanggar peraturan dagangan saham kerana hanya dia, iaitu Azam, dan bukan adiknya yang mempunyai kawalan ke atas akaun dagangan sahamnya. Tapi itu tidak betul kerana selama ni Azam sendiri kata yang adiknya yang bersalah mengguna akaunnya. Jadi, cerita mana yang betul? Adakah Azam menipu? Adakah Suruhanjaya Security tidak berani membuat siasatan yang bebas dan telus kerana ahli lembaga Suruhanjaya Security sendiri sedang disiasati oleh SPRM? Inilah dikatakan konflik kepentingan, conflict of interest. Jadi, adakah mereka tidak berani bertindak kerana takut rahsia mereka terbongkar?
Ini satu lagi faktor. Azam telah melanggar peraturan perkhidmatan awam bahawa penjawat awam tidak boleh memegang saham bernilai lebih dari RM100,000 dan sumber dana untuk pembelian saham tersebut mesti dijelaskan. Skandal ini patut membuat Ketua Setiausaha Negara KSN bertindak segera apabila mendapat tahu bahawa Azam mempunyai saham yang melebihi apa yang dibenarkan untuk dipegang oleh penjawat awam. Azam jelas sangat telah melanggar perkeliling perkhidmatan KSN sebagai penjawat awam tertinggi negara. Bukan saja itu, Kabinet Malaysia pun buat diam. Mungkin kerana kesemua ahli kabinet mempunyai rahsia yang mereka tidak mahu sesiapa, terutama sekali rakyat dan juga SPRM bongkarkan. Dan akhirnya ialah tentang keberanian belia Malaysia. Aktivis belia seperti Adam Adli sanggup bersuara dan berhimpun beramai-ramai mempertahankan undang-undang negara ini. Belia kita menggambarkan kemarahan yang kita rasa tentang rasuah dan kemerosotan negara kita. Tetapi belia ni tidak boleh bertindak seseorangan. Mereka perlukan sokongan kita. Sila berikan mereka sepenuh kerjasama. Jadi, amat penting siasatan yang bebas dan telus diadakan di mana adik Azam memberi keterangannya. Dan juga Azam sendiri dipanggil. Dan juga Lembaga Suruhanjaya Security disiasati dengan sepenuhnya. Kalau boleh, anda beritahu ahli parlimen dan adun anda supaya Azam Baki diarahkan berundur semasa siasatan bebas dijalankan sehingga namanya dibersihkan. Orang ramai mesti ada keyakinan terhadap kerajaan dan penjawat awam. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.